Okey kita sambung. Tadi kita berhenti pada latihan kendiri 1.1. Okey, soalan 1. Okey, so soalan 1 dia suruh tukarkan daripada a uh, radian kepada nilai a uh, darjah. Okey, so kita tahu kaedah yang sama untuk yang ni eh. Sambil-sambil tu boleh semak. Soalan 1A. Okey, kita tahu bahawa 1 radian. Satu radian. Okey. Satu pi radian adalah bersamaan dengan 180 darjah. Okey, bersamaan dengan 180 darjah. Okey, kemudian dia kata pi per 8 okey, radian. So, sama dengan ha, berapa? Jadi, maksudnya caranya macam mana? Nah, Caranya Okey, So kita nak tukarkan kepada ni. Jadi kita akan dapat sama dengan. okey, So pi sama dengan uh, pi. Mana ni? Okay, pi per 8. Okey, Darab dengan 180 darjah bahagi dengan pi. Kan? Okey, So kita akan dapat pi per pi kita boleh potong. Okey, so kita akan dapat ginilah, lebih mudah eh. 180 darjah. Okey, pi per dengan 8 pi. So kat sini kita boleh potong pi dengan pi. Okey, pi dengan pi kita boleh potong. So 180 bahagi 8 dapat sama dengan berapa? 22.5 Ok so kita akan dapat sini 22.5 darjah Ok cuba kita lihat jawapan dia Ok so jawapan dia untuk Latih kendiri 22.5 darjah Ok betul So kita kembali kepada yang tadi Ok betul tak? Dapat 22.5 darjah Okey. Ah, dapat tak semua yang lain? Okey. Dapat. Okey, good. Bagus. Kita pergi kepada soalan yang kedua. C. Okey. 0.5 radian. Okey, again nak tukar kepada darjah. So, sama juga konsep dia. 1 pi radian sama dengan 180 darjah so kita akan dapat 0.5 radian adalah sama dengan 0.5 darab 180 per dengan pi okey sama dengan 0.5 darab 180 jadi bahagi dengan pi so tekan kalkulator kita akan dapat 0.5 darab dengan 180 bahagi dengan 3.142 So kita akan dapat 28.64 darjah. Okay, so dapat 28.64 darjah. Okay, ha, selesai. Seterusnya kita pergi kepada nombor 2 pula. Okay, nombor 2 pun sama juga. Cuma bezanya adalah sekarang ni untuk soalan nombor 2 ni. Okay, apa yang dia nak daripada darjah tukar kepada radian. So, 120 darjah adalah sama dengan 120 darjah darat dengan pi bahagi dengan 180 radian. Okay. 180. So, kita akan dapat. Okay, yang ini kita tak payah tukar pun tidak ada masalah. Eh, kita boleh kekalkan jawapan kita dalam bentuk uh, pi. Okay, dalam sebutan pi. Memang dia nak kan? Sebab kalau kita tengok okay, Kalau kita tengok apa yang dinyatakan dekat sini Dalam sebutan pi So memang kita kena kekalkan jawapan kita dalam sebutan pi So 120 Bahagi 180 Kita akan dapat 2 per 3 So kat sini kita akan dapat 2 per 3 pi Nah, selesai. Betul. Betul, Betul eh? Betul. Okay, good. Next kita pergi pada soalan D. Okey, soalan D dia kata 300 darjah. Okey, so kita ada 300 darjah. Okey, sama dengan again sama juga caranya 300 darat dengan pi bahagi dengan 180 okey, radian. Okey, so kita akan dapat 300 bahagi 180 sama dengan 300 Bagi 180 sama dengan 5 per 3. So kita akan dapat jawapan dia adalah 5 per 3 pi radian. Okay selesai. Ha, yang ni kena tulis radian eh. Radian. Okay ha, so selesai. So dapat 5 per 3 pi. So semua betul eh. Empat-empat. Betul. Okay ha, bagus. Okay baik. So yang seterusnya untuk soalan latihan formatif ni. Untuk yang ini cikgu ini adalah kamu punya kerja rumah. Boleh eh? soalan satu. Jawab soalan satu A dan soalan satu C. Okey, kemudian soalan dua B dan D. Okey, kemudian soalan tiga, soalan... Sekejap kita tengok. Okey, soalan A dan soalan D. Okey, nah, so itu adalah untuk kita punya tugasan. Okey latihan formatif 1.1 soalan 1a c 2b d 3a d baru enam soalan kan okey selesai baik right. so itu untuk yang pertama kemudian kita terus kepada yang berikutnya okey so untuk radian ada siapa-siapa yang ada persoalan lagi yang nak tanya ke apa ke sebelum kita beralih kepada yang berikutnya Okey ha ni uh, a nak, nak nak mudah eh dia punya tips dia eh okey kalau kita nak tukar kepada radian maknanya kita kena darab dengan pi bahagi dengan 180 so kalau kita nak tukar kepada darjah apa yang perlu kita buat adalah kita darab dengan 180 bahagi dengan pi nah dia terbalik kalau darjah uh, darjah yang ke atas tapi konsep dia adalah mesti darab 180 okey kalau radian radian pi ke atas Okay, so kita bahagi dengan 180 Okay, benda sama je, cuma ni tips je lah untuk kita mudah kan Sebab kadang-kadang kita terkeliru, so kita boleh pegang dia punya ni Okay, konsep ni, sebab memang kita akan pakai Yang seterusnya, okay Tadi cikgu ada bagi tahu nak perkenalkan kamu dengan kalkulator So sekarang ni, kamu boleh pegang kalkulator semua Pastikan dekat kalkulator kamu tu semua dah uh, clear lah Okay, sekarang ni cuba tengok pada kalkulator masing-masing eh pada kalkulator masing-masing perasan tak dekat atas kecil tu ada simbol huruf D. Okey, perasan tak? Kan ada simbol huruf D kecil tu kan? Okey, ah, dapat. Nampak tak yang simbol huruf D tu? Nampak. Nampak eh? Okey. So sekarang ni masuk kepada simbol D tu adalah darjah. Ha, simbol D kat atas tu sebenarnya membawa maksud kepada degree. Degree dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu namanya darjah. Okey, sekarang ni katalah kita nak tukar 120 darjah. Okey, kita nak tukar uh, uh, tak boleh. Kita ambil soalan, kita ambil soalan contohnya cikgu pilih semula soalan yang kita dah buat tadi. Okey, kita ambil soalan uh, latihan formatif. Ah uh, tak payah, kita ambil soalan yang di atas soalan 1A. Okey, kita ambil soalan 1A. Katalah kat situ kita ada pi. Okey, kamu tekan je dalam kalkulator kamu masukkan nilai pi. Okey, pi per 8. Okey, pi per 8. pi per 8. Okey, boleh. Okey, lepas tu di belakang dia kamu tekan shift Lepas tu tekan simbol ANS. Simbol ANS tu yang sebelah sama dengan. Simbol ANS nanti dia akan keluar satu darjah, dua ada huruf R tu radian, yang tiga adalah tiga ada simbol koma. Okey, ah ha, simbol macam huruf G tu radian. Okey, so pilih nombor dua. Nanti dekat paparan kamu punya kalkulator dia akan keluar pi per 8 atau ada huruf R. Okey, ah ha, keluar tak macam tu. Keluar. Okey. Keluar. Okey, lepas Keluar. tu tekan sama dengan. Dapat 22.509. Dah. 22.5 darjah. Ah ha, 22.5. Uh, Ataupun 45 2 kan kamu dapat yeah. Ha, boleh. Boleh. Siapa ada masalah? Boleh kan? Okey, kita cuba lagi untuk soalan yang berikutnya. Cikgu tak boleh. Ah oh, tak boleh. Okey, uh, again. Gini, sekali lagi, bagi siapa-siapa yang guna kalkulator 570 MS, kamu letak kurungan. Okey, buka kurungan. Okey, masukkan simbol pi, bahagi uh, ataupun per dengan 8. Lepas tu tutup kurungan Tekan shift Tekan A and S Nanti dia akan keluar pilihan 1, 2, 3 Kita ambil nombor 2 So maksudnya sekarang ni nilai 8 per 8 radian Kita nak tukar kepada darjah Kita tengok dekat atas tu simbol kecil tu huruf D Maknanya kalau kamu tekan sama dengan Sekarang ni kita dapat 22.5 tu adalah bersamaan dengan 22.5 darjah Nah, dapat tak? Siapa ada masalah? Ada. Okey, ha Aisyah okey. Yang lain? Okey, okey. Okey. Okey, beres. Okey, kita cuba untuk yang soalan C. Okey, tadi soalan C 0.5 kan? Okey, 0.5 tekan shift, tekan A and S, pilih 2, so 0.5 radian. So sekarang ni tekan sama dengan kita akan dapat 28.65. Eh, 28.647 kan sebab apa? Sebab sekarang ni dia gunakan simbol pi tu dia bukan guna 3.142 Tapi dia guna nilai pi yang berbeza Okay, ha, nilai pi dalam kalkulator kamu boleh dapatkan Tekan nilai pi, tekan sama dengan, so kita akan dapat Nilai pi, okay, sama dengan uh, 3.14159254. Ha so berbeza sebab yang kita pakai yang kita dah bundar kepada 3.142. Okey sebab itu nilai yang kita dapat apabila kita tekan kalkulator dengan kita kira secara manual ada ada sikit bezalah. Okey. Baik. Right. Ha so itu kalau daripada radian nak tukar kepada darjah. Sekarang ni daripada kalkulator ni kita nak tukar daripada darjah daripada darjah kepada radian. So, yang pertama apa yang kita kena buat adalah Okay Apa yang kita kena buat Adalah kamu kena tukar dulu Yang simbol D kat atas tu Kena tukar supaya dia jadi simbol R Okay so apa yang kita kena buat Kamu tekan mode Okay dah Haa uh, Calculator yang tu lain sikit kan Kamu kena tekan mode Mode berapa kali eh Saya lupalah Haa uh, Tekan mode uh, Eh tekan shift Tekan mode uh, Tekan shift Tekan mode Kat siapa yang guna Calculator 570ES Apa yang dia perlu buat Adalah tekan shift Tekan mode Lepas tu pilih Nombor 4 Nanti dekat simbol okay. atas tu Dia akan keluar Huruf A Yang guna Calculator uh -huh. uh, Calculator ni Kamu kena buat Macam mana Sekejap Saya Tengok ya, ada tak kalkulator tu? Okay, okay. okay. Uh, siapa yang guna calculator MS uh, kalau tak salah saya kamu kena tekan uh, apa nama ni kena tekan mod berapa kali eh tiga ke empat kali tekan mod uh, tiga kali tak silap saya cuba siapa yang guna calculator yang MS empat cikgu empat kali okey lepas tekan ha. empat kali lepas tu nanti pilih yang mana Ha, tekan 1, 2, 3, 4. Tekan 4 kali. Lepas tu nanti pilih uh, ambil R. Yang ada huruf R. Dia akan keluar uh, degree. Lepas tu radian. Dengan D, R dengan G. Ada tiga kan kat situ. So pilih yang nombor 2 Yang R. Okay. So make sure dekat kita punya paparan kalkulator kita ni. Dekat atas tu dia ada huruf R kecil. Okay dah. Okay. So bila dah dapat macam tu, dia dah ada R kecil tu, maknanya sekarang ni segala jawapan yang melibatkan kita punya ukuran sudut kita akan dapat dalam nilai radian. Okey, so contoh yang kita nak dapat sekarang ni, okey katalah kamu ambil 100 soalan 2B eh. 120 darjah. Okey, 120 masukkan simbol darjah. Okey, 120 masukkan simbol darjah yang kat atas tu. Okey, lepas tu tekan sama dengan. Okey, Okey okey silap silap. Ha oh, sorry. Tekan 120, tekan shift, tekan ANS, hmm. lepas tu tekan nombor 1. ANS. Yes. Ah, 120, tekan ANS, lepas Satu. tu S eh, shift ANS 1. Ha lepas tu tekan sama dengan. So kamu akan dapat 2/3 pi. Betul tak? Betul. Uh, uh. dapat kan? Betul. Okay. So kita cuba untuk soalan yang berikutnya. Soalan D. Okay. 300. Tekan A, a shift. A and S. Pilih satu. So uh, dapat tak? 5 per 3 pi. Okay. Dapat kan? programer dia. Yang Betul. Okey, ha gini. Ah uh, siapa yang guna kalkulator 570 MS, okey, tekan mode sebanyak 4 kali. Okey, tekan mode banyak 4 kali, lepas tu kamu pilih ambil yang simbol dombo 2 yang ada huruf R dekat atas tu. Okay, so make sure dekat kamu punya paparan kalkulator sekarang ni Kat atas tu mestilah nom huruf R Okay, bila dia dah keluar huruf R Maksudnya ukuran sudut kamu akan diberi dalam nilaian radian So, contoh soalan nombor dua Kita nak tukar daripada darjah kepada radian So, kalau nak guna kalkulator Caranya adalah Kamu masukkan, contoh kita ambil soalan nombor dua B Okey, so katalah kita ambil 120. Untuk masukkan darjah kat belakang dia, kamu kena tekan shift, tekan A and S, tekan nombor 1, lepas tu tekan sama dengan. So nanti kita akan dapat 2 3 pi. Boleh adik? Okey, ha, dapat tak adik? Ha, oh, dapat, dapat. Ha, okey. Ha, nanti nanti boleh cuba untuk soalan yang berikutnya pula eh. Okey, ah ha, okey. Sekarang ni, kalau kita perhatikan dekat atas tu ada huruf rad kan. Make sure nanti lepas setiap kali kita dah guna, sebelum kita contoh untuk selesaikan soalan sukatan membulat, kamu boleh setkan kalkulator kamu ke dalam radian. Okey, tapi untuk soalan yang lain kita tak pakai. Jadi maknanya kamu kena make sure kita dah tukar semula kepada yang asal. Sebab kalau kamu tak tukar kepada yang asal, nanti bila kita buat penyeraan, kita akan dapat dalam bentuk radian. So nilai tu akan jadi salah. So make sure dekat atas tu kita kembali kepada huruf D semula. Ha. So kamu boleh reset balik lah kita punya calculator. Cara paling mudah reset je lah. Okay, reset balik kita punya calculator. Tekan shift, tekan mode. Lepas tu tekan sembilan. Saya tak ingat kan. Lah. Okay. Okay, boleh. Sembilan hormatkan. Oh, ha, ah nanti make sure dekat atas tu dia dah tukar jadi d. Bila dia dah tukar jadi d tu okay lah tak ada masalah. Kita boleh terus guna untuk buat kita punya jalan kerja untuk soalan lain. Okey, tapi kalau dia masih lagi dalam r, maknanya kita hanya boleh guna untuk soalan yang melibatkan radian sahaja. Okey, itu kena hati-hati lah sebab yang itu kadang-kadang kita terlupa nak pindahkan semula. Okey, baik Ada soalan? Sekarang ni kalau tak ada kita boleh beralih kepada subtopik yang berikutnya. Okay, boleh kita beralih kepada yang berikutnya. Okay, eh? baik. So sebagaimana yang kita bincangkan eh, melibatkan sukatan membulat. Tadi kita ada lihat dalam rumus kita ada tiga benda. Yang pertama panjang lengkok, yang kedua luas bagi satu sektor dan yang ketiga adalah berkenaan dengan rumus rumus Heron. Okey, rumus Heron ni tahun lepas kita dah belajar sebenarnya eh, dalam kita tempat. Okey, kalau kamu ingat balik kan ada kita dah belajar rumus Heron. Okey. So untuk panjang lengkok bagi suatu bulatan, eh, kalau suatu bulatan ni Okey, biasanya bulatan kita ada bentuk bulatan. Okey. Nama. Saya tukar eh. bentuk bulatan. Okey, ha ni satu bulatan kan. Biasanya satu bentuk bulatan eh. Kalau contoh kita belah kek kan. Kata kek, so, kalau mau belah kek, kita ada ha ni satu bahagian ini okay, satu bahagian yang kecil. Ini yang kecil ni namanya adalah sektor. Okey. Lepas tu, di bahagian sektor ni, okey, ada satu lengkuk. Kan, lengkuk yang untuk sektor yang pertama ni, ini kita panggil sebagai lengkuk minor. Manakala, untuk lengkuk yang besar ni, pula kita panggil sebagai lengkuk major. Okay, yang minor ni maksudnya sikit lah. Kalau major tu besar banyak kan. Okay, ha, so beza dekat situ. Okay, so sektor ni panjang lengkuk. Kalau dia kata panjang lengkuk untuk yang minor maknanya yang kecil. So, bila kita nak cari panjang lengkuk yang kecil, kita akan merujuk kepada kita punya ukuran sudut. Okay, ha, ukuran sudut dekat sini. Okay, so ukuran sudut. Dan dalam kes yang melibatkan sukatan membulat untuk matematik tambahan segala ukuran sudut kita akan menggunakan dalam nisbah ataupun dalam nilaian radian okey so kita tengok kepada contoh ataupun permasalahan di bagi kat bawah ni okey ha, daripada atas tu kan okey so kita tahu bahawa panjang lengkok minor AB okey adalah sama dengan diri tambulan bahagi 360 Okay, so ini kalau kita menggunakan formula yang melibatkan darjah. Okay, so sekarang ni untuk formula yang darjah ni kita boleh guna terus kepada formula ni. Rumus ni. Panjang lengkok S sama dengan J pi. Okay, eh, J theta. Okay. Uh, S iaitu panjang lengkok. Yang ini eh, panjang lengkok a ke b okey j theta okey j tu rujuk pada jejari manakala okey theta sini pula merujuk kepada ni sudut ha ni sudut kat sini dan sudut theta ni mestilah dalam nilai radian okey so sebab hmm. apa sebab kita nak menggunakan nilai radian Okay, tapi kalau kata kamu menggunakan apa nama ni Kita gunakan darjah maka formula yang kita pakai adalah formula ini Okay, so sekarang ni apa yang ditunjukkan kepada kita ni sebenarnya adalah langkah Daripada bentuk ini kita tukar ke dalam bentuk S sama dengan J theta So untuk yang lebih mudah kita terus gunakan kepada formula ini Okay, untuk penguasaan kita lah Yang ni panjang lengkok daripada A ke B Okey. So kalau kata contoh kan, ini adalah untuk minor. Kalau kata dia nak tahu untuk major, macam mana? Major. Okey, panjang lengkok untuk major, so macam mana caranya? Sama juga. Apa yang perlu kita tahu adalah kita kena tahu ni. Ah, sudut. Kalau kita tahu sudut sini, okey, maka kita boleh cari dia punya panjang lengkok daripada yang lingkaran luar. Okey, ah lingkaran luar ni kita boleh cari dengan cara kita mesti tahu dulu berapa sudut yang di luar sama juga nilaian dia mestilah dalam nilaian radian. Okey. Eh, bila kita dapat dalam nila nilaian radian, maka kita akan dapat mencari uh, dia punya panjang bagi suatu lengkok. Okey, kita pergi kepada muka surat seterusnya untuk lebih memahami. Okey, ha ni. Eh, daripada formula tadi, so kita akan dapat S sama dengan J theta. Ha, uh, so inilah dia punya uh, final daripada aktiviti yang dia buat di muka surat 5 tu. Nanti untuk aktiviti penerokaan kamu boleh uh, buka dan cuba uh, fahamkan sendirilah. Okey, itu cikgu tak bagi lebih lanjut. Okey. Baik, apa yang kita nak lihat sekarang ni kita cuba lihat kepada contoh yang ketiga. Okey, contoh tiga soalan nak cari. Okey, panjang lengkok cari panjang lengkok iaitu S. Eh, ini simbol dia. S ini memang merujuk kepada panjang lengkok punya simbol. Bagi sektor POQ yang berpusat di O. So semua ni adalah soalan yang hampir sama. So gunakan nilai pi sama dengan 3.142. So yang pertama kat sini. Kita tahu formula dia adalah S sama dengan okay, J theta. So jejari. Okey, jejari untuk soalan A. Kita tengok eh, soalan A jejari dia adalah 5. So masukkan saja 5. Okey, darab dengan theta dia berapa? 0.9 radian. Seterus so, ambil 0.9 okey. 0.9 radian. Okey, so kita akan dapat 5 darab 0.9 radian sama dengan 4.5 cm okey ha radian ni automatik dia akan hilanglah sebab radian ni merujuk kepada ukuran nilai bagi sudut eh okey begitu juga yang kedua yang kedua pun sama juga okey yang b dia kan ni macam ni kan okey 6 darat 2/3 pi so kita terus dapat 12.57 cm so s adalah sama dengan 12.57 cm okey ha, yang ketiga pun sama juga okey konsepnya sama iaitu 360 darjah tolak 140. Kenapa? Sebab kita nak tahu sudut yang di dalam. Okey, bila kita dah tahu sudut yang di dalam, maka kita akan dapat sudutnya adalah sama dengan 220 darjah kan. 220 darjah dia tukar dahulu kepada nilai radian. Okey, so konsep dia tadi 220 darab dengan pi bahagi dengan 180. Yang ni kita dah belajar tadi. Okey. So kita akan dapat 3.84 radian So daripada sini Okay, masukkan dalam formula Sj theta So 10 darat 3.84 So kita agak 38.4 cm Okay, ha, selesai Okay, ada persoalan kat sini Okay, ada persoalan? Saya rasa tak ada kot kan? Sebab mudah kan? Ini. Ada Okay, baik. So, okay. Ha, ni contoh yang ni pun sama juga sebenarnya. Contoh ni semua sama. Okay, ni kalau kalau uh, yang ni dia bagi kepada kita macam contoh ni kan. 1.4. Lepas tu sini dia bagi darjah. Sekarang ni jejari dia tak bagi. So macam mana kita nak cari dia punya jejari. Eh, dia dah ada 2.6 cm. Okay, so kita guna formula yang sama. S sama dengan J theta. So dia punya panjang lengkok dia adalah 2.6 So 2.6 cm Sama dengan jari tak tahu Kemudian sudut dia adalah 1.3 radian So masuk 1.3 radian Okay So maknanya kat sini Je jari sama dengan 2.6 Bahagi dengan 1.3 kan 1.3 So kita dapat 2.6 bahagi 1.3 dapat 2 betul tak? Mm -hmm. Ha, so dapat sini 2. So maksudnya jejari dia adalah sama dengan 2 cm. So bila dah jumpa jejari sama dengan 2 cm, jejari untuk satu bulatan dia sama je kan semua. So sini 2, sini 2, sini pun kita akan dapat 2. So bila dah tahu sini 2. 2, maknanya boleh tak kita cari sudut kat sini? Boleh kan? Okay. So kita ada S sama dengan J theta. So S dia 1.4. 1.4 sama dengan jari, -jari dia adalah 2 theta. So nak cari theta di sini. Okey. So caranya adalah theta sama dengan 1.4 bahagi dengan 2. So dapat 0.7 radian. Okey. Ha selesailah. Okey. So begitu juga eh okay. yang sama. Okey. Ada persoalan? Saya rasa tak ada pun kan. Okey. So kalau tak ada apa-apa soalan Okey ini adalah sebagai kita punya pengukuhan. Okey, sama juga kita sambung sedikit lagi latihan. Soalan 1 A boleh kan? Soalan 1 A, soalan 1 C. Okey, kemudian soalan 2 A sahaja. Ha, dua 2 AB lah senang. Yang ketiga tu tak payah. Okey, soalan 1 A, C dan 2 okay. AB. So ada tadi latihkan diri 1.1 oh. dan latihkan diri 1.2 Okay so ada dua kan eh? Oh. Ha? Cukuplah sampai situ dulu untuk hari ni Okay nanti yang seterusnya tu kita akan sambung uh, pada kelas yang berikutnya Okay setakat ni ada apa-apa soalan uh. Tak ada eh Okay, so kalau tak ada uh, Cikgu stop dia punya share kat sini Okay, record pun